하나 뭐 아빠. 응? 뭐 내리 기쁜 거 있어. 그러니 기타 나 자그 캐터필러. 전부 있던 맛이. 다비 makanan dia dah hilang lah. Mana makanan dia? Ha, nak tak kita bagi caterpillar makan? Nak tak? Nak tak ni rosak? Let's do this! Yay! Eh, sebelum kita cari daun dan rosak makanan dia, kita kena tengok dia lah. Mana nak letak dia? Kecil. Yang kecil warna apa? Abracadabra! Abracadabra! Cepat, jom! Eh! Ni rosak! Kita lupa satu benda! Kita kena cuci tempat dia dululah! Apalah! Okey, jom kita cuci tempat dia! Ingat tak dekat tempat corn farm? Ingat kan? Ha, dekat tepi corn farm tu ada tempat basuh. Okey, cepat. Okey, ingat tak Nyosa? Macam mana nak lompat? Okey, 1 2 lompat. Wow. 1 2 lompat. 1 2 lompat. Okey, kita dah sampai ni, Rosa. Bagi abang cuci dulu, okey? Okey, sekarang kita boleh cuci. Sekarang kita dah basuh. Betul tak, Rosa? Sekarang, jom kita letak daun. Nak tak? Okey, jom. Kita cari daun yang cantik, yang kecil-kecil dan comel untuk caterpillar kita. Okey, cepat lari. Sini ni Rosa. Tak, kat situ. Okey, jom. Wah, sini dah sampai. Tempat ketik daun. Okey, nak ketik tak? Okey, jom. Jay, jom. Okey. Tak, kita bukan nak lompat lah. Kita cabut ni. Cabut sikit je. Jangan cabut banyak-banyak. Yah. Okey. Kita dah ada daun ni. Okey. Letak daun ni kat situ. Okey. Wah, pandai ni Rosa kutip. Okey, kita kutip lagi sikit. Okey. Sini tempat daun. Ambil sikit. Ambil sikit. Tengok. Okey, sekarang kita boleh letak dia kat dalam ni. Okey, lepas letak dia kat dalam ni. Eh, ada bunga yang jatuh lah. Rosa rasa dia akan makan tak bunga yang dah jatuh ni? Makan tak? Makan kot. Nanti kita tengok. Okey, kita letak dia kat dalam dulu. Yeay, mission accomplished. Korang, ho? Yeay. Okay, kita dah balik rumah. Ni rumah kita, kan? Okay. Wow. Kita dah sampai. Okay. Macam mana caterpillar boleh keluar? Tik. Rumah caterpillar baru. Yeay. Okay. Jom kita masukkan. Lagi satu dekat bawah ni. Apalah. Okey, cepat. Bagi dia masuk.
Hantu. Satu lagi ada kat dalam ni. Okey, dan ni kita boleh letak atas daun. Wow! Dia suka ke? Dia mesti suka ni. Wow! Nanti caterpillar ni boleh jadi butterfly. Rosa nak dia jadi butterfly tak? Butterfly yang cantik. Hebat. Cantik kan semua ni Rosa? Rosa nak tengok? Okay, tengoklah. Ya. Oh, ya ke? Okey. Okey, cakap bye-bye. Assalamualaikum. Bye.